kita perlu kita tidak boleh menyalahkan ya. ini banyak di kalangan mangsa meletakkan kesalahan kepada pihak PDRM ya. kenapa pihak PDRM tak tangkap meletakkan beban masalah itu kepada pihak kerajaan sepatutnya inisiatif itu datang daripada mereka sendiri ya. apabila kita ingin melabur kita ingin mencari pulangan wang ya. kita mestilah mencari mana-mana syarikat yang telah diluluskan ataupun telah Show disyorkan oleh agensi-agensi ataupun telah diluluskan oleh pihak-pihak yang di, yang berhak untuk mengawal selia pelaburan tersebut. Yeah. Antaranya adalah Suruhanjaya Sekuriti, yeah. antaranya adalah Bank Negara dan antaranya adalah Suruhanjaya Syarikat Malaysia. Yeah. Ramai di kalangan kita ni terpedaya, dia kata eh, ini syarikat ni ada lesen. <laughs> dia kata lesen apa? Lesen daripada suruhanjaya syarikat Malaysia. Saya kata mana lesennya? Rupanya bukannya lesen. Itu adalah sijil perbadanan. Okay. Yang mungkin dia pergi cari satu company secretary, tubuhkan syarikat tersebut. Hmm. Mungkin as low as RM2,500. Hmm. Dia dah anggap itu satu lesen. Sebenarnya yeah. itu bukanlah lesen. Itu adalah sijil perbadanan. Hmm. Sebab itulah kalau kita nak tahu sama ada syarikat-syarikat terbabit boleh memungut wang atau tidak, kita perlu merujuk kepada suruhanjaya sekuriti rujuk yeah. pada juristik, Suruhanjaya Sekuriti, Suruhanjaya Sekuriti sama ada syarikat terbabit telah tersenarai atau tidak sebagai tu syarikat yang boleh memungut wang bagi tujuan pelaburan. Hmm. Kena faham bahawa untuk syarikat dia tidak senang-senang boleh memungut wang. Ya. Yeah. Dia perlu mendapat kebenaran daripada Suruhanjaya Sekuriti dan juga daripada Bank Negara atau mereka tertakluk di bawah akta perkhidmatan kewangan. Hmm. Jadi kalaulah kita ni masyarakat ni, kita kena anggap satu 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 slogan yang dipanggil ...let the buyer beware ataupun let the consumer beware. Caveat emptor hmm. yang bermaksudnya peranan pihak konsumer, pihak pelabur ini, mereka perlu melakukan satu due diligence. Lebih-lebih lagi kepada syarikat yang mereka belum kenal. Yeah. Yang mereka yang tidak ternak, tidak nampak di dalam uh, di dalam uh, sebagai syarikat-syarikat yang terlibat dengan kerajaan. Seperti tamu haji ke tak payahlah. Hmm. Kalau kata P PNB tak payahlah nak pergi kaji lagi. Memang tu semua dah terlalu famous. <laughs> ini syarikat-syarikat yang baru kenal ABC Berhad. Kadang-kadang saya nak tertarik sikit kan. Ramai yang sedang tertipu ni apabila mereka mendengar perkataan ada nama Berhad di belakang. Yeah. ABC saya tak mau sebut nama apa-apa. Mm. ABC Berhad. Ramai yang salah faham. Dia ingat kalau berhad itu sudah tentulah syarikat ini telah tersenarai di Bursa Malaysia. Itu ya. amat salah sangat sekali. Ada syarikat berhad yang tidak tersenarai dalam Bursa Malaysia. Untuk melihat sama ada tersenarai, dia comply listing requirement tu, dia kena lihat dalam senarai Bursa Malaysia. Hmm. Jadi saya ingin memberikan pendahan. Jangan tertipu dengan nama berhad. Bukan semua nama berhad telah dikawal selia oleh Bursa Malaysia, bukan semua nama berhad telah dikawal selia oleh Suruhanjaya Sekuriti. Semak balik agensi-agensi kawal selia tersebut untuk memastikan bahawa mereka tidak kamu semua tidak tertipu. Ini sangat penting sebab kalau sudah tertipu Mm. ...untuk mengharapkan mendapat wang sembelik. Contohlah saya bagi. Mm. Orang tanya saya, apakah tindakan yang boleh dilakukan setelah tertipu? Ada dua tindakan. Yang pertama, tindakan dari sudut jenayah. Membuat laporan polis. Kena faham. Apabila kita membuat laporan polis, pihak polis menyiasat... ...berlaku pertuduhan di mahkamah. Mm. Bukan beban untuk pihak pendakwa raya untuk mendapatkan membayar ganti rugi... ...kepada dengan mangsa. Yeah. Kalau kita nak mendapatkan ganti rugi, kita perlu membawa tuntutan secara sivil. Mm. Malangnya apabila membuat tuntutan secara civil, kebanyakan syarikat-syarikat sedikit-sedikit -syarikat penipuan ini, mereka memang sebelum kita nak pergi saman dia kita apa yang kita boleh buat kita boleh saman dia kita boleh failkan writ saman kemudian kita boleh dapat perintah perintah apa perintah penggulungan winding up the company sebelum kita nak wind up dia dah wind up dulu dia dah hilang dulu <laughs> Dia dah hilang dulu <laughs> dan mereka akan meletakkan penama-penama <laughs> yang yang memang tidak mempunyai kredibiliti Yang bermaksud sekiranya kita dapat singkap tirai perbadanan <laughs> untuk memberikan tindakan sivil terhadap pengarah-pengarah yang ada pengarah-pengarah tersebut hanya kita boleh bankrapkan <laughs> tetapi wang kita di mana Bagaimana mereka mendapatkan pampasan balik? Ya. Yeah. Sebab itulah saya katakan mereka memang pintar, mereka akan menggunakan penama-penama yang tidak mempunyai kredibiliti supaya sekiranya ada tindakan sivil terhadap mereka, kita boleh saman pengarah-pengarah yang ada, tapi kita tak akan dapat pampasan. Kita mm -hmm. hanya dapat paper judgement, kertas perintah saja. Tetapi untuk melaksanakan perintah tersebut kita tidak akan mendapat apa-apa pulangan daripada tuntutan sivil tersebut. Ya. Ha. Ini satu lagi masalah eh ya, Datuk, bukan hmm. sahaja saja dari segi isu perundangan, hmm. isu due diligence sebutkan penelitian lebih lanjut, tapi mudah terpengaruh ni bila menggunakan influencer. Ya, ini saya saya tak mau sebut nama lah. Cuma saya amat sedih lah kepada hmm. saya rasa semua orang pun tahu lah. Hmm. Kepada penama-penama tu, saya rasa anda perlu rasa sedih lah. Hmm. Mungkin anda ingat anda mendapat sedikit pulangan dari sudut upah hmm. untuk membuat, untuk mempromosikan dalam YouTube dan macam-macam aplikasi media sosial dan melibatkan ramai yang akan hmm. terpedaya. Apakah influencer itu boleh disaman atas yeah. advertisement? Ya, yeah. kita juga boleh membawa kita dalam macam saya kata tadi. Ya. Yeah. Kalau kita membawa kalau laporan polis dibuat, hmm. mereka juga boleh di, boleh dilibatkan dalam sindiket. Okay. Sekiranya penyaksi-saksi tersebut ataupun keterangan daripada sindiket tersebut menunjukkan bahawa mereka juga mendapat keuntungan okay. di dalam promosi itu sebut. Hmm. Sebab itu kena berjaga-jaga. Kena berjaga. Itu satu kita kata tindakan dari sudut jenayah. Hmm. Tindakan sivil juga boleh diambil. Hmm. Kerana mereka boleh dikatakan cuba untuk memperdayakan masa-masa yang ada. Jadi kita macam inilah kita kata. Mana-mana influencer, insta famous yang ada memanglah nak cari semua, nak cari makan. Tetapi... Faham-faham je lah. Janganlah kalau kita tak boleh nak menyenangkan orang. Janganlah sampai menyusahkan orang. Mungkin dengan promosi yang kita ada ni, menyusahkan, bayangkanlah makcik-makcik ini -makcik hilang wang EPF dia. Bayangkan hmm. orang nak kumpul. Saya jumpa dengan mangsa-mangsa ini secara ber berdepan. Hmm. Ada yang kumpul, bekerja sebagai polis bantuan. Hmm. Ada EPF dia. Kemudian akhirnya tak dapat nak ambil duit. Habis disebabkan oleh penipuan-penipuan begini. Ada di kalangan pelajar-pelajar duit PTPTN dia hmm. digunakan untuk masuk dalam program-program begini yang menyebabkan mereka tak da tak dapat nak bayar yuran dan akhirnya apa jadi pada mereka? Mereka telah ditamatkan pendidikan mereka. Hmm. Jadi kesannya amat besar. Saya menasihatkan kepada influencer-influencer, kaji dulu, semak dulu dengan pihak berkuasa. Jangan begitu mudah untuk ambil, mungkin anda tak berniat Melainkan anda berniat. Kalau anda berniat, memang anda dikirakan sebagai seorang manusia Subahat. yang bersubahat dan dikira anda akan mendapat balasan di dunia dan di akhirat. Hmm, hmm, hmm. Okey, uh, mungkin kesempatan yang terbaik juga untuk memberi pesanan kerana seperti kita katakan tadi, penjualan ini akan one step ahead. Betul. Akan ada banyak Betul. modus operandi yang dilaksanakan, banyak pelabelan nama dan juga promosi yang dilaksanakan. Hmm. Ha, itu dia syarikat pelaburan jongkong emas membeli emas dan sebagainya mm. memang banyak mm. uh, namanya itu memang agak murni mm. agak cantik tetapi uh, bagaimana kita berhati-hati kepada prinsip asas pelaburan mm. risiko itu perlu untuk diteliti tetap. betul jadi kita meminta kepada semua pihak yeah. bermula daripada pihak kerajaan pihak kerajaan melalui PDRM dan melalui agensi-agensi kawal selia seperti SC seperti Bank Negara perlu mengambil tindakan yang proaktif Jangan proaktif ni bermaksud apabila kita dapat maklumat saja bahawa ada mana-mana syarikat yang telah memulakan promosi hmm. dan kita kena masuk dan membuat kajian sebelum ramai-ramai yang tipu dan masukkan dalam watchlist. Okay. Dalam senarai. Supaya lebih ramai. Maknanya ini dah dah mangsa dah sampai dekat 10000 20000 baru nak masuk dalam watchlist. Kenapa tidak lebih awal? Ya. Yeah. Maknanya kadar siap siaga agensi ini perlu lebih kuat dan kita perlu membuat semakan daripada agensi itu yang pertama sebelum berlaku apa-apa agensi perlu mengeluarkan syarikat-syarikat yang terbabit yang berisiko ini dalam watchlist supaya memberitahu consumer alert bahawa syarikat-syarikat ini berisiko dan syarikat-syarikat ini tidak mempunyai sebarang kelulusan daripada agensi kawaselia itu nombor satu Nombor kedua pemimpin-pemimpin NGO, masyarakat media-media, masyarakat media, peranan-peranan media untuk memahamikan memberi kesedaran kepada rakyat Malaysia. Lebih bagus ambil apa ASB itu. Walaupun sedikit, lebih bagus melabur dalam tabung haji. Kalau nak melabur, melaburlah dalam perniagaan sendiri. Yang ada kontrol. Bukan melabur dalam syarikat orang hanya kerana melihat kereta Ferrari dia. Hanya kerana melihat kereta Lamborghini dia. Hanya kerana melihat pakaian yang mewah. Lebih bagus buat kedai burger berniaga sendiri daripada tertipu hmm. dengan peripu-peripu ini. Nombor dua, beri kesedaran. Kalau juga nak melabur, saya faham mungkin, -mungkin tak ada kedrat nak berniaga. Pergilah kepada agensi-agensi yang berkaitan. Buat semakan, buat dirijen. Hmm. Jangan terpedaya. Hanya melabur kepada syarikat-syarikat yang telah diluluskan, yang telah dikawal selia oleh agensi kerajaan. Yes. Itu yang kedua. Yang ketiga, kita kena dari segi institusi pendidikan memberi kesedaran hmm. memberikan memberikan maklumat bahawa tipu ini kesannya bukan hanya di dunia yeah. dia akan membawa di akhirat jadi oh bayangkanlah macam mana tuntutan tu akan dibuat. Kalau tuntutan hari ini dibuat di dunia ni tak apa lagi. Terlepas di mahkamah dunia ni tak apa. Bagaimana ya. nanti nak terlepas di mahkamah mahsyar nanti? Insya di akhirat Allah. nanti. Ah ya, ha, tu Insya Allah. kira fikir tu. Insya-Allah. Berhati-hati. apa yang ini pesan oleh Datuk tadi adalah untuk bercakap kita berhati-hati, mengenal lebih lanjut melakukan penelitian yang lebih hmm. teliti berkenaan tentang tawaran-tawaran yang dirasakan mungkin terlalu menarik untuk sesebuah pelaburan kerana setiap pelaburan ada risikonya. So, jadi risiko antara untung atau rugi itu adalah sesuatu yang perlu dipertimbangkan sebelum meletakkan duit anda dalam sesuatu modul pelaburan. Terima kasih Datuk Ishamuddin Hashim, Situ Agung Malaysia, Malaysia International Humanitarian Organisation bersama kami pada pagi ini. Kita nak berat seketika dan kita akan kembali selepas ini di Selamat Pagi.